Assalamualaikum sama sejahtera dan hai semua anda bersama saya lagi Fatin Suhaid Cincau dalam sorotan berita mingguan. Apa khabar anda semua? Baiklah, sebelum saya kupaskan berita pada minggu ini, saya nak ambil satu komen dari video SBM pada minggu lalu. Saya pilih komen dari Syafiq Honda. Dia tulis, Assalamualaikum Fatin. Nak tanya, kenapa Oxygen OS semua cakap bagus tapi tengok dekat page FB OnePlus Note, banyak cakap phone cepat overheating dan bateri cepat drain. Okey, Waalaikumsalam Syafiq. Oxygen OS terkenal sebagai OS yang sangat lancar setanding Android asli. Ini yang menjadikannya popular. Tetapi masalah kepanasan dan bateri cepat habis di OnePlus 9 ni katanya telah dibaiki dengan kemas kini perisian. Harap tak bawa masalah besar. Baiklah, antara isu yang akan diketengahkan dalam video kali ini, apa kaedah pembayaran baru untuk pelanggan di Lazada? U Mobile beri petunjuk mahu lancar perlanja lor lebar tetap. Apa tindakan Xiaomi kepada peranti Poco M3 yang tidak boleh hidup semula? Dan banyak lagi berita lain yang akan diketengahkan. melancarkan telefon pintar yang mampu dimiliki Hot 10S ke pasaran Malaysia. Telefon ini telah disenaraikan secara eksklusif di store rasmi Infinix di Shopee dan akan mula dijual pada 13 Julai 2021 dengan harga serendah RM499. Infinix Hot 10S menggunakan kuasa daripada chip Mediatek Helio G85 bersama RAM 4GB, storan dalaman sehingga 128GB. Baterinya sebesar 6000 mAh, skrin pula LCD 6.82 inci dengan resolusi HD 720 p serta kadar penyegaran setinggi 90Hz dan kadar sentuhan 180Hz. Sebanyak 3 kamera belakang dipasang iaitu kamera utama 48MP, kamera portrait 2MP dan satu lagi kamera dipanggil kamera AI. Kamera hadapan pula 8MP di dalam takuk kecil di dahi skrin. Infinix turut menawarkan hadiah percuma eksklusif untuk pembeli terawal iaitu casing Mobile Legends Bang Bang MLBB. Ianya terhad. Infinix juga akan mengadakan satu acara khas Shopee Live pada 13 Julai 2021 pukul 3 petang. Dalam acara itu, Infinix akan memberi satu unit Hot 10S yang memiliki belakang telefon diubah suai dengan rekaan MLBB. Satu-satunya ada di Malaysia kepada penonton bertuah. Apa yang anda rasa menarik tentang model ni? Saya teruja dengan baterinya 6000 mAh besar kan? Harga pun murah, rasanya sesuai untuk digunakan ketika PDPR. Xiaomi mengumumkan kerjasama dengan Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan Fama untuk melancarkan kempen durian e-Fiesta. Ia akan memperkasa para petani dan penjual durian yang sah untuk mencubur diri menjual dalam talian serta memudahkan pembeli mendapatkan buah yang mereka idamkan. Kempen durian e-Fiesta bersama Pharma di Shopee akan berlangsung dari 10 hingga 31 Julai 2021. Ia menyediakan baucer diskaun sehingga 50% diskaun RM15 dengan perbelanjaan minimum RM60 serta diskaun RM30 dengan perbelanjaan minimum RM100 yang boleh dituntut menerusi laman mikro e Place. Penjual-penjual iPama -penjual e Place di Shopee akan mengadakan jualan kilat shocking sale setiap hari dari 4 hingga 31 Julai di mana durian musang king di 24 dan durian kabun dijual dengan harga serendah 77 sen pada jam 12:30 malam setiap hari dalam kuantiti terhad Adakah minat buah durian dekat sini? Saya minat sangat dengan buah durian. Bolehlah beli durian dekat Shopee je lepas ni. Lagipun bila beli di Shopee, Shopee akan melindungi semua transaksi yang dibuat menerusi platform itu menerusi jaminan Shopee. Shopee akan pegang dahulu bayaran sehingga kita terima dan periksa durian itu serta sahkan pembelian. Jadi dapatlah elakkan penipuan kan? Lazada memperkenalkan satu lagi kaedah pembayaran apabila anda dapatkan produk melalui mereka. Seandainya produk tersebut ada pilihan cash on delivery, anda boleh menggunakan duit now QR payment untuk membayar sewaktu kurier tiba menghantar pesanan. Ia sangat berguna kerana tiada sentuhan fizikal berlaku seperti pembayaran menggunakan wang fizikal. Menggunakan duit now anda QR yang disediakan untuk menyelesaikan transaksi. Bagi menaikkan fungsi baru ini, anda boleh gunakan kod LSXCOD5 untuk terima potongan RM5 apabila anda berbelanja sekurang-kurangnya RM30 menggunakan fungsi COD. Bagi saya, fungsi ini sangat membantu untuk elak sentuhan lebih-lebih lagi ketika pandemik ini. Selanjutnya, apa situasi yang membuatkan anda pilih untuk bayar secara cash on delivery? Dalam carian pekerjaan di laman JobStreet, U-Mobile telah menyenaraikan banyak peluang pekerjaan di dalam syarikat tersebut. Kami menerima maklumat bahawa U-Mobile kini mencari pekerja untuk mengisi jawatan sebagai manager dan senior manager produk marketing untuk fiber broadband. Ia bermaksud jawatan pengurus dan pengurus kalian pemasaran bagi jalur lebar tetap. Buat masa ni, U-Mobile belum pernah menawarkan perkhidmatan jalur lebar tetap. Ini memberi petunjuk bahawa U-Mobile mungkin akan melancarkan produk berkaitan jalur lebar tetap di Malaysia tidak lama lagi. Tapi sebab ke untuk melancarkan kanya tahun ini sebab mereka memuat naik tawaran kerja ini baru sahaja iaitu pada 5 Julai yang lalu Walaupun rata-rata kita melihat Celcom, Digi dan Maxis menyediakan pelan jalur lebar tetap yang lebih murah daripada Unify, tetapi ia pelan yang kelihatan tiada kelainan dengan beza harga sedikit. Jadi dengan kemasukan U Mobile ini diharapkan ia akan menggegarkan arena jalur lebar tetap di Malaysia nanti. Ada pengguna U Mobile di sini? Anda rasa sekiranya U Mobile sediakan produk jalur lebar tetap harganya nanti macam mana? Dan apa agaknya tawaran menarik yang akan disediakan berbanding perkhidmatan lain? Fungsi ECG di Apple Watch dapat membantu untuk pengguna lebih-lebih lagi jika pengguna itu merupakan seorang yang mempunyai masalah kesihatan berkaitan jantung tak apa diketahui. Perkara ini dialami oleh seorang wanita di Michigan dikenali sebagai Dian Finstra. Satu hari Apple Watch yang dipakai itu memberitahu bahawa kadar denyutan jantungnya tinggi iaitu 169 denyutan seminit walhal dia hanya melakukan aktiviti berjalan 12 langkah sahaja. Dia kemudian menemui doktor dan doktor itu memberitahu bahawa Finstra mengalami serangan jantung. Dia kemudian mengunjungi sebuah klinik yang terletak di Grand Rapids, Michigan. Di sini hujan tambahan mendapati Frenstar mengalami penyumbatan penuh dalam arteri Widowmaker. Lalu dia melakukan prosedur stand untuk memperbaiki keadaan jantungnya semula. Nampaknya fungsi ECG di Apple Watch telah membantu menyelamatkan nyawa wanita ini. Di Malaysia, pengguna Apple Watch sudah boleh menggunakan fungsi ECG sejak bulan Mei lalu. Jika anda ada Apple Watch, anda dah aktifkan ke belum ciri ni? Sangat berguna tau. Lebih-lebih lagi apabila ia memaparkan bacaan denyutan jantung. Di belah barat sana, merakam anggota polis di tempat awam adalah satu perkara biasa terutamanya bagi mengelakkan berlakunya salah laku di pihak penguat kuasa. Disebabkan ia bukanlah satu kesalahan undang-undang, pihak yang dirakam tidak boleh berbuat apa-apa. Bagi mengelakkan diri dirakam, mereka mengambil pendekatan dengan memainkan lagu-lagu popular dengan harapan apabila dimuat naik ke YouTube, algoritma akan terus mengesan video itu dan halangnya daripada dimainkan disebabkan mengandungi bahan yang dilindungi hak cipta. Contoh yang dipamerkan dalam video ini ialah anggota polis tersebut memainkan lagu Taylor apabila menyedari dirinya didakap. Anda perlu tahu walaupun video itu tidak boleh dimainkan di YouTube tetapi tetap boleh ditonton di platform lain. Sekarang kan zaman viral, jadi kena jaga tingkah laku supaya tidak diviralkan di mana-mana social media. Betul tak? Nama Poco sangat popular sebagai peranti mampu milik dan mereka memiliki Poco M3 sebagai model telefon pintar paling murah. Tetapi banyak aduan dilaporkan mengenai telefon ini walaupun ia masih baru dibeli. Antaranya di dalam forum Reddit, ramai membuat aduan bahawa telefon Poco M3 mereka tidak boleh hidup semula selepas dikemas kini perisiannya. Ia tidak boleh hidup selepas dimatikan tidak kira sama ada habis bateri atau cubaan meriset telefon. Kami bertanya masalah ini kepada Xiaomi Malaysia dan mereka telah memberikan jawapannya. Mereka sedar tentang masalah ini iaitu dead boot di mana peranti Poco M3 tidak boleh dihidupkan selepas ia dimatikan dan dihidupkan semula. Pengguna Poco M3 yang berhadapan masalah date dan masih dalam tempoh jaminan diminta untuk menghubungi Xiaomi Malaysia menerusi email service.my at xiaomi.com dan talian rasmi Xiaomi di 1800-812486. Jika peranti pokok M3 pelanggan disahkan menghadapi masalah date Xiaomi akan membaiki, menukar dan memulangkan wang sepenuhnya kepada pelanggan. Xiaomi juga akan melanjutkan tempoh jaminan 3 bulan. Jadi kepada pengguna pokok M3 cepat-cepat berhubung dengan Xiaomi Malaysia jika peranti anda ada ada masalah. Terutama sekali jika telefon anda itu masih lagi dalam tempoh jaminan. Anda rasa apa yang perlu dilakukan oleh pihak Xiaomi untuk memastikan masalah deadboard ini tak berlaku lagi? Dalam tempoh pandemik ini, Kempen Bendera Putih dijadikan satu inisiatif masyarakat untuk memberitahu orang awam tentang keadaan mereka yang memerlukan bantuan. Ada dua aplikasi buatan Malaysia dibangunkan untuk memudahkan individu menerima dan menghulurkan bantuan. Aplikasi tersebut ialah Sambal Sos dan Kita Jaga. Melaluinya, anda boleh lihat pada peta kawasan mana yang terdapat individu memerlukan bantuan dan di situ juga individu yang memerlukan boleh mencari bantuan. Untuk maklumat lanjut, anda boleh baca artikel Sambal Sos dan Kita Jaga ada dua saluran untuk periksa lokasi bendera pun di portal Soya Cincau BM. Sebelum kita berpisah, saya nak bagi tahu anda Soya Cincau ada muat naik Reels di Instagram. Jadi anda boleh lihat di sana pelbagai peranti baru yang kami bawakan untuk dikongsikan perinciannya kepada anda. Baiklah, sekiranya anda mempunyai komen ataupun persoalan anda boleh nyatakan di bawah. Jika anda sukakan video ini, sila tekan like dan subscribe saluran YouTube Soya Cincau BM. Ikuti kami juga di Facebook, Twitter dan Instagram. Saya Fatih Soya Cincau, kita jumpa lagi pada video yang akan datang.